simple lah hari ni. Apa macam terlalu pelah hari ni. Apa? Abang pula, tak cik cakap. Weh, dia juga tak pecah lah. Bukan gua lah Fahim, saya. Ish. Oh, bahasa Melayu ku. Korang tahu tak? Hari ni, hari jadi Cikgu Shamsiah. Weh, Fahim eh? Hari ni aja Cikgu Shamsiah lah. Oh, okey. Selamat hari lahir kepada Wan Shamsiah binti Awan Cik. Awan Cik. Selamat hari ibu. Sesuatu. Selamat hari. Selamat hari. Selamatkan kamu.